Selamat kembali ke channel Cikgu Tiong Sekarang kita akan mulakan Percubaan penilaian akhir Bagi SPM Sengke Cikgu terangkan tentang format dia Kediri daripada 3 bahagian A, B dan C. A dan B perlu jawab semua. Terdiri daripada 20 soalan objektif bagi bahagian A 20 markah. Untuk bahagian B, 5 soalan subjektif 30 markah. Bahagian C, 2 soalan subjektif. Kita pilih 1 untuk dijawab. maka bagi bahagian C adalah 10 markah Masa yang diberikan 1 jam 45 minit Bagi video sebelum kita sudah bincang bahagian A Hari ini kita teruskan perbincangan kita ke bahagian B Untuk kata alam boleh belajar download dekat description video ini Sudah bersedia? Jom kita mulai Hari ini kita teruskan untuk bahagian B Soalan 22 Tajuk trigonometri. Talaraja 4O oh, ialah pusat putaran. Sekarang kita tengok dia ada satu sata cates, Ada satu pulatang. Ada satu koordinat. Kita semak koordinat dia. Ini adalah titik koordinat dia. Setiap nilai dekat sini kita semak. Melebihi daripada satu. Kalau melebihi daripada satu, artinya pulatang ini... Bukan pulatan unik Kalau bukan pulatan unik Artinya tidak boleh kita ambil terus nilai ini Kita perlu lukiskan segi tiga Persudut tepat sendiri Segi tiga di ini Persudut tepat Dia ada tiga sisi Setiap sisi ini Kita akan bagikan dia OAH Cara untuk cikgu tentukan panjang sisi cikgu tentukan melalui koordinat ini. Dekat koordinat ini, kita boleh tahu nilai S koordinatnya adalah 3. Tanda dekat sini, nilainya adalah 3. Y adalah negatif 4. Jadi, artinya tanda dekat sini, ini adalah negatif 4. Jadi, sekarang kalau kita mau carikan panjang sisi untuk A, kita boleh ambil dari sifar hingga 3. Jadi, jaraknya adalah 3 unit. Panjang sisi bagi opposite, kita boleh ambil dari sifar hingga negatif 4. Jadi, sifar hingga negatif 4, jaraknya adalah berukuran 4 unit. Jadi, sini 3 unit, sini 4 unit. Untuk soalan ini, kita tengok dia minta kita carikan cos bagi P. P darjah ini adalah alpha. Untuk sudut alpha, dia perlu ada tiga ukuran. Yang pertama isi tanda. Yang kedua isi maklumat A per H. Add sugar to coffee. Jadi untuk cos, kita tahu tanda dia adalah positif. Berapa jarak untuk A? Jarak untuk A, kita perlu rujuk segi tiga persudut tepat yang telah kita tulis. Jadi, segi tiga persudut tepat, nilai A-nya, sisi nilai A-nya adalah tiga. Sisi H, ukuran dia adalah lima. Jadi, kos bagi P tajah nilainya adalah tiga per lima. Soalan 23 datang dari tajuk ubahan Kariskan ayat yang mempunyai maklumat penting Bentuk ubahan dia ada huruf L Huruf L ini perubah secara langsung Secara langsung artinya perlu tulis dekat atas Dekat atas untuk nilai X. Ada apa-apa berlaku -apa dengan X tak? Ada. Dia berlaku kuasa 2 dengan X. Kuasa 2 dengan X. 100 ini untuk L. 5 ini untuk X. Eh, hitungkan jumlah luas permukaan kotak. Jadi jumlah luas permukaan kotak. Artinya, ini dia minta kita carikan L. Apabila panjang sisi 8 cm, jadi 8 cm ini adalah nilai bagi X. Jadi sekarang kita ada dua pasang maklumat. Kita isikan maklumat, pasangan maklumat yang pertama, L1 adalah 100. X1 adalah 5, perlu kuasa 2. Sambung lagi, L2 tidak tahu nilai, tapi s 2 kita tahu nilainya adalah 8 kuasa 2. Jadikan dia satu bentuk persamaan. Kita carikan nilai. Kita akan dapat jawapannya 256 unit cm2. Tapi soalan ini lebih kepada kita perlu fikirkan. Fikirkan apakah perubahan yang akan berlaku pada jumlah luas. Ha, jumlah luas iaitu L. Apabila panjang sisi iaitu X dia bertambah. Tulis semula ubahan ini. Persebelahan naik sama naik. Turun sama turun. Kalau dia tulis secara tempat yang bertentangan, bukan persebelahan. Misalnya L dekat atas tapi S dekat bawah. Ini dia perlu perlawanan juga. Iaitu, kalau L meningkat, S akan menurun. Sekarang, persebelahan L meningkat ke ataupun menurun apabila S dia meningkat. Meningkat. Ya. Jadi, kita perlu sediakan jawapan. Jawapannya, luas permukaan akan bertambah. Soalan dua puluh empat. Ungkapkan P dalam sebutan Q. Perkara pertama, kita perlu highlightkan maklumat yang kita perlukan untuk menjawab soalan ini. Yang pertama, P berubah secara songsang dengan Q. Lepas tu diberi Q adalah 3R tolak 2. P sama dengan 0.02R sama dengan 4 gunakan R untuk carikan nilai Q dulu. Persamaan Q adalah sama dengan 3R tolak 2. R adalah sama dengan 4. Kita boleh gantikan R ini masuk ke dalam persamaan yang pertama ini. Supaya kita boleh carikan nilai Q. Jadi nilai Q adalah 10. A dia minta kita ungkapkan. Kalau ungkapkan, artinya dia minta kita carikan Persamaan ubahan Nak carikan persamaan ubahan Kita perlu tukarkan Bentuk ubahan P berubah secara Songsan dengan Q Kita perlu tukarkan dia jadi persamaan Jadi P sama dengan K per Q P 0.02 K biarkan Q adalah 10. Kita boleh carikan nilai K adalah 0.2. P sama dengan K adalah 0.2. Jadi 0.2 kita perlu tukarkan dia jadi pecahan. 1 Per 5, jadi per perlu tulis dekat bawah 1 per 5, jadi Q dekat sini B, carikan nilai bagi R Apabila P sama dengan 5 P berubah secara songsan dengan Q Kita nak carikan R, bukannya Q Jadi kita boleh padankan Q ini Tukarkan kepada persamaan dia untuk Q persamaan dia Q akan tukar kepada 3R tolak 2 Masukkan maklumat dia Sekarang kita sambung isi pasangan maklumat yang kedua P sama dengan 5 nah, Nilai R kita tidak tahu Satu per Q kan Jadi Q sudah tukar kepada persamaan ini Jadi tekan atas masih tulis persamaan dia Iaitu ini kali dengan kurungan 3R tolak 2 Tengok, tapak tak? Kita tapak terus nilai R sama dengan 0.68. Mari kita cuba. Ya, tapak juga kan? Soalan 25 datang dari tajuk trigonometri. Rajah di sebelah menunjukkan sebuah jang roceng. Hitungkan sudut t yang dicangkum oleh jarum minit Jika jarum minit itu diputar Arah lawan jam Dari nombor 3 hingga nombor 8 Jadi nombor 3 dekat sini Jadi sini nombor 3 Dia bergerak ikut arah lawan jam Sehingga nombor 8 Jadi berapa sudut teta ini Untuk loceng ini dia dibahagikan kepada 12 bahagian kan? Jadi kita agihkan dia 12 bahagian. Macam mana kita nak tahu setiap bahagian ini berapa? Jumlah 360. Bahagikan dia. Kita telah bahagikan dia dengan 12 bahagian. Jadi setiap bahagian ini adalah 30 tajah. Dari nombor 3 hingga nombor 9 dia memang sudah 180 darjah. Jadi 180 darjah tambah lagi 30 darjah. Yaitu jumlahnya 210 darjah. P diminta carikan sudut rujukan sepadan, iaitu dia minta kita carikan alfa. Jadi dia adalah balik semula ke 30 darjah. C. Hitungkan sin theta Perpandukan sudut rujukan sepadan. Kita perlu melalui sudut rujukan sepadan. Sin 210 darjah adalah persamaan dengan kita tahu sudut 210 tatan dari sukuan yang ketiga. Sukuan yang ketiga x sugar 2 coffee. Tangent yang positif. Sine adalah negatif Jadi kita perlu letak negatif Sine Alpha Sudut 30 darjah. Seterusnya kita boleh carikan nilainya Negatif sine 30 ha, Kita cari sine 30 berapa Sine 30 jawapannya 1 per 2 1 per 2 Bahagian C dari dua soalan, kita pilih satu soalan untuk dijawab. Maka penuh 10 markah. Soalan 26 adalah soalan tajuk ubahan. Dekat jadual berikut, kita perlu lengkapkan 1 per X. Kira 1 per nilai X-nya adalah 2 iaitu nilainya 0.5. Apabila nilai X-nya adalah 4, nilai X-nya adalah 4. Jawapannya 0.25 Untuk 3.2 Y Kita perlu key in nilai X-nya 5 Jadi 1 per 5 Nilainya 0.2 Untuk 1.6 Kita perlu kikin nilai X-nya 10 Jadi nilainya 0.1 P kita diminta menggunakan skala yang sesuai. Lukiskan graf Y melawan 1 per X pada graf yang disediakan pada muka surat yang berikutnya. Nilai paling kecil 1.6. Nilai paling besar adalah 8. Untuk 1 per X pula, nilai paling kecil adalah 0.1 nilai paling besar adalah 0.5 kita tandakan untuk paksi Y dulu tuliskan nilai untuk 1 per X Tekak nilai sifa ini kita buat satu garisang untuk paksi X garisang paksi Y mula dari sifar kita lukiskan satu garisang yang menegak untuk paksi Y sekarang bolehlah kita isikan nilai Tanta koordinat. Okey, sudah siap Tanta semua, boleh kita keluarkan pembaris kita. Lukiskan garisan dia. Tunjukkan bahawa Y berubah secara Songsan dengan X Kita perlu tulis graf Y melawan 1 per X Menunjukkan garis lurus Yang bermula Tari pada Asalan Maka Y berubah secara songsang dengan X. Sekian sahaja untuk hari ini. Tak ada apa-apa persoalan kita boleh bersurai. Thank you class. Thank you Cikgu. Thank you, Cikgu. Okay. Bye.